أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولنفتتح المجلس بأم الكتاب الفاتحة. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة أو كما قال. Yang membawa maksud, barang siapa yang mencari jalan yang mana jalan yang dicarinya itu membawa dia kepada ilmu, maka Allah SWT akan memudahkan baginya jalan menuju ke syurga insya-Allah. Yang saya kasihi tuan imam, barisan imam-imam, pengerusi masjid, jami', sungkai, ahli jawatan kuasa masjid, ibu-ibu, bapa-bapa rahimakumullah yang hadir pada malam ini, tak lupa kepada Abang Abu Bakar Osman daripada Page Audio Kuliah yang buat live pada malam ini. Tuan-tuan bolehlah melayari internet dan lihat kembali dalam Page Audio Kuliah malam ini ada disebutkan nama Masjid Jami' Sungkai supaya diwar-warkan, dimasyhurkan masyarakat satu Malaysia insya-Allah. Alhamdulillah tuan-tuan, malam ini saya akan membawakan suatu kuliah yang bertajuk Solat, Rahsia Kejayaan dalam Solat. Tuan-tuan rahmati Allah, kita pun tahu pada malam Isra' wal Mi'raj Nabi bersabda, farradha ala ummati bi khamsina salat.
diwajibkan kepada umat aku asalnya. Asalnya ialah sebanyak 50 waktu. Tetapi apabila bertemu dengan Nabi Musa alaihi salam, older man than the prophet of Muhammad, kata orang parit. Bertemu dengan Nabi Musa yang lebih tua daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang ulama kata, tuan-tuan, dalam perkara advice, nasihat, hendaklah kita ambil daripada orang yang lebih tua. Nabi Musa mengatakan, inna ummataka la taqdiru ala zalik. Wahai Muhammad, umatmu takkan mampu buat 50 waktu ni. Farja' ila rabbik. Kembalilah kamu bertemu dengan Allah. Was'al minhu takhfif. Minta kepada Allah agar dikurangkan daripada 50 waktu. Tuan-tuan, dalam riwayat juga menyatakan, dalam riwayat yang kita boleh baca dalam kitab tafsir Ibnu Katsir, dalam kitab tafsir Imam Tabari, faltafatan Nabi ila Jibril. Nabi pun memandang kepada Jibril seolah-olah nak tanya, ma ra'yuka ya Jibril, what is your opinion ya Jibril, apa pandangan kamu di atas cadangan Nabi Musa ini? Dan Jibril alaihissalam memberikan tanda apa dia bersetuju, agree, setuju untuk Nabi naik balik bertanya dengan Allah, minta agar dikurangkan. Tuan-tuan rahmati Allah, Nabi seorang yang penyayang pada umatnya. Nabi seorang yang mengasihi umatnya, tuan-tuan. Nabi naik balik bertemu dengan Allah, minta kurang. Ada riwayat mengatakan dapat takhfizu khamsa awqat. Dapatlah apa ni? Kurang 5 waktu. Ada yang mengatakan 10 waktu kurang. Tapi jumpa dengan Nabi Musa alaihissalam ni, tuan-tuan, Nabi Musa kata, pergi jumpa balik dengan Allah, minta kurang. Was'al minhu takhfif, fas'al minhu takhfif. Minta kurang, umat kamu tak mampu, wahai Muhammad. Tuan-tuan, bukan bermaksud Nabi Musa AS ini satu Nabi yang merengan-rengankan perintah Allah. No, ini dikatakan tadi, old man, older man than us, orang yang lebih tua daripada kita, dia banyak pengalaman. Betul tak, tuan-tuan? Sebab apa pengalaman Nabi Musa? Kalau banyak-banyak disuruh buat solat ini kepada umat dia Bani Israel yang fizikal yang lebih besar. Fizikal umat Bani Israel ni, tuan-tuan, lagi kuat, lagi besar daripada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, lagi panjang umurnya. Tapi berat nak buat ibadat kalau banyak-banyak macam ni. Nabi Musa AS, he know, dia tahu. Sebab apa? Dia dulu diutuskan sebelum Nabi. Dan tuan, Nabi naik balik, minta kurang lagi. Jadi turun naik, turun naik, turun naik, tinggal 5. 5 itu pun Nabi Musa advice Nabi, nasihat Nabi, 5 ni pun banyak naik balik. Tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam pun berkata kepada Nabi Musa, ya Musa, qad istahyaitu min rabbi. Wahai Musa, sudah-sudahlah aku segan. I feel shy. Segan nak naik balik, nak minta kepada Allah kurang daripada 5. 5 ni kiranya, tuan-tuan, tak susah dah. Nabi segan nak minta kurang daripada 5. Maka Nabi mengatakan, biarlah 5 ini menjadi kefarduan kepada umatku. Oh, yang ni ada orang, tuan-tuan, dia dengar ustaz baca hadis ni, menung dia lepas kuliah tu. Pasal apa? Ralat berbenar hatinya. Ada, tuan-tuan. Bila kawan dia tanya, ha, apa hal ni? Menung je, ngisap rokok pun tak ada dah.
Apa kata member dia? Ada lah, aku terkenang ustaz cerita tadi lah. Nabi Muhammad pun, dah Nabi Musa suruh naik balik, naiklah balik, tuan-tuan. Dia cakap begitu. Kalau ikut dia, tuan-tuan, apa dia? Dia tak ada pun, tak ngapai semayang. Tuan-tuan rahmati Allah, kisah hadis ini disambungkan dalam firman Allah dalam surah Al-Mu'minun. Allah Ta'ala berfirman, قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Tuan-tuan, dalam solat ini ada beberapa falsafah konsep kejayaan. Yang pertama apa dia tuan-tuan? Allah Ta'ala berfirman, telah berjaya orang-orang yang beriman. Ataupun aflaha ini bermaksud selama-lamanya orang yang beriman itu berjaya. Tuan-tuan, Allah tak sebut qad aflaha muslimun. Kenapa? Kenapa tuan-tuan qad aflaha tak, Allah tak gunakan sirah perkataan muslimun? Kenapa Allah guna aflaha mu'minun? Kerana apa tuan-tuan? Ada juga orang Islam yang tidak sembahyang. Ramai. Ramai nak tuan-tuan hari ni orang Islam yang mengatakan, buat apa sembahyang? Tonggang-tonggit, tonggang-tonggit. Miskin rupa itu juga. Ada tak yang cakap rupa itu? Ramai. Buat apa kita sembahyang tonggang-tonggit, tonggang-tonggit? Tapi tak maju juga. Tengok Jepun, tak sembahyang pun. Minum todi lagi, beretung-tung. Tapi tengok Jepun, minum todi, minum saki apa nama tu. Saki ke saka? Okey je, maju je pun, maju ke hadapan. Tetapi rahmati Allah, sebab itu dalam ayat ini khusus untuk mukminun. Orang-orang yang beriman. Ma makna al-iman? Al-qawlu bil-lisan, kata ulama. Apa itu orang yang mukminun? Orang yang beriman ini, pertama tuan-tuan ingat, al-qawlu bil-lisan. Kita lafazkan dengan lidah, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Aku menjadi saksi, mengucapkan, naik saksi bahawa tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah dan Muhammad itu rasulnya, pesuruh Allah. Itu disebut dalam hadis, buniyal Islam alal khamsin, tuan-tuan, dibina Islam itu di atas lima, syahadatu an la ilaha illallah. Tuan-tuan pun tahu kan, rukun Islam ucap dua kalimah syahadah, ya, mengucap apa lagi, mengatakan Nabi SAW itu ada rasul Allah, mengerjakan solat. Selepas daripada syahadatan ini, mengerjakan solat, mengeluarkan zakat dan tuan. Tapi tak boleh sekadar lafaz semata-mata. Don't just only say it. Jangan semata-mata kita lafazkan tuan-tuan. Semua orang boleh lafazkan. Betul tak ibu-ibu? Cuba tengok. Anja ibu-ibu. Panggil apa dia ramah suami ni? Anja ke? Ke boboiboy? Nak terberok dengarnya tuan-tuan. Ibu-ibu pernah ada anja ibu-ibu bagi tahu ibu-ibu, ayang, abang takkan kahwin lain. Ayanglah satu-satunya dalam hidup abang. Iya ke? Depan bini bukan main, piyak semut pun tak mati. Belakang bini, ibu-ibu jaga suami ni, bukanlah sangka buruk pula, idak, bukan negative thinking. Bila pergi pasar raya ibu-ibu, dia tengok yang meniaga handphone tu ibu-ibu, lawa ya Allah, muka berapa merah felza, rumah nalai rekit. Dia tanya tu ibu, mula tanya, ni handphone ni berapa? Ni handphone ni berapa? Yang ni berapa? Yang ni berapa? Awet tu pun boring nak layan, orang tua ni nak beli ke idak? Dah sekali dia tanya, yang jual handphone ni berapa? Jaga ibu-ibu. Ulat bulu naik daun. Jaga. Tak terhormati Allah, ibu-ibu, kalau setakat suami melafazkan sahaja, kita tak boleh percaya lagi.
Don't believe him. Apa dia kata ulama? Al-qawlu bil lisan, bercakap dengan lidah, nafaskan dengan kata-kata. Wa tasdiqu bil qalbi aw fi qalbi, benarkan dengan hati. Itulah akidah atau i'tiqad. Semayang ini wajib, ia wajib, aku kena buat, kena buat. Tetapi buat tu bila? Wal amalu bil jawarih. Setelah bercakap, lapaskan dengan lidah, kita ya masukkan dalam hati, bukti untuk komplitkan iman ni apa ni? Wal amalu bil jawarih, kita laksanakan dengan anggota badan. Contoh firman Allah, innas salata 'alal mu'minina kitaban mawquta. Solat itu wajib dikerjakan pada awal waktu, tuan-tuan, kecuali keuzuran. Maka nak tunjuk kita ni membenarkan iman ini terhadap firman Allah ni, tuan-tuan, kita dengar, kita menyatakan, ya, solat pada awal waktu. Hati mempercayai, hati mengatakan, arzam, azam, niat, aku mesti pergi pada awal waktu. Mana lagi nak komplitkan iman ini? Pergerakan kita punya kaki tu pergi awal waktu. Terhormati Allah, dalam peristiwa Isra' wal Mi'raj, walaupun ada orang kata hadis ini dhaif, hadis ini la aslulahu, tidak ada asalnya, tetapi hadis ini diriwayatkan dalam Musnad Imam Ahmad, ditetapkan dalam kitab tafsir Ibnu Katsir. Apabila Nabi melihat pada malam Isra' wal Mi'raj satu kaumun turdakhu ru'usuhum bis-sakhar, satu kaum yang kepala mereka ini dihempak dengan batu, dihempak dengan sakhar, tuan-tuan. Walaysa kalimah ajar, tidak disebut hajar, tidak disebut batu. Batu ni renik berbenar, kata orang Paris, ish renik berbenar batu. Tapi hajar ini, tuan-tuan, bermakna dakhmu. Maknanya batu besar, tuan-tuan. Mungkin lebih besar daripada meja kuliah malam ni. Besar. Apa dibuat pada orang ni, tuan-tuan? Diangkat batu itu oleh malaikat, dicampakkan, kena atas kepala orang yang Nabi lihat. Dicampak kepalanya, dicampak batu besar atas kepalanya. Hatta turdakhu ru'usuhum, sehingga pecah tengkorak kepala ni, tuan-tuan. Masya Allah. Kulama rudikhat adat kama kanat, kata Nabi lagi. Apa dia? Setiap kali hancur, pecah otak ni, tuan-tuan, bersepir kepala otak ni, dicantumkan balik oleh Allah Ta'ala. Dicampak lagi, dan keadaan ini di situation, tuan-tuan, berulang-ulang. Masya Allah. Maknanya kesakitan, al-alamu, at-ta'zib, azab, kesakitan ini, tuan-tuan, dirasai. Setiap kali cantum, campur batu, rasa lagi sakitnya. Berkali-kali sakitnya. Nabi bertanya, man ha'ula ya Jibril, siapa mereka ini? Wahai Jibril, man ha'ula? Jibril kata, ula'ikal ladhi tatasaqaluna ru'usuhum. Inilah orang-orang yang tatasaqalu. Inilah orang-orang yang kepala mereka ini saqala, berat. Berat untuk apa ni, tuan-tuan? Daripada mengerjakan solat. Tuan-tuan, ulama tafsir pula, berat ini ada dua meaning. Sama ada meninggalkan terus solat, abandon the solat or prayer. Malah kita lagi takut, tuan-tuan, termasuk di dalamnya apa, tuan-tuan? Orang yang bukan sahaja meninggalkan, tapi melewat-lewatkan waktu
solat. Ini yang termasuk pada firman Allah tuan-tuan. Dia berkaitan dengan iman yang lemah. Bila kita kata kita percaya ayat yang dibacakan tadi, solat itu di awal waktu, tiba-tiba tuan-tuan kita buat di ujung waktu, something wrong with our faith. Ada masalah dengan iman kita. Nampak tak tuan-tuan? Macam mana nak berjaya? Tengah syok nengok cerita Hollywood tuan-tuan. Bollywood ke Hollywood ke, ambillah Bollywood. Tengah syok nengok lagu Tumpah Suai Yumusku Ae. Banyak keluar ayahnya. Tengah sedap tengok ni tuan-tuan, Shah Rukh Khan ni dikejar oleh orang jahat. Contoh, tiba-tiba azan Allah daripada Masjid Jamek Sungkai. Tuan-tuan, di sini Allah yang maha mengetahui. Para malaikat mencatat iman kita ni macam mana tuan-tuan. Masa azan dengan nengok cerita Hindustan ni, nak tutup TV ke atau nak pergi solat? Ini tuan-tuan. Kadang tuan-tuan kita kata, apalah, sekaranglah semayang, tengok dulu apa yang berlaku, what will happen to Shah Rukh Khan ni, hero ni, kita tak tahu apa ni, suspend ni. Sekarang kalau kita semayang, tak khusyuk pula semayang tu, tu teringat Shah Rukh Khan ni apa jadi, mati ke hidup. Sahabat saya belajar di Pakistan, tuan-tuan, dia kata cerita Hindustan ni tak payah tengok sampai habis lah, dah tahu ending dia apa. Dia kata mesti pengarah sana akan buat last kali hero menang tuan-tuan, walaupun cedera parah. Sebab di sana dia kata tuan-tuan, kalau pengarah buat filem last kali hero mati, penonton-penonton ni bukan aja dia meminta balik tiket dia, dia membakar pengwayang tuan-tuan. Jangan marah. Ini kawan saya mengaji Pakistan lah sebut tuan-tuan. Kata rahmati Allah, sebab itu Allah kata, kalau nak berjaya sebagai seorang mukmin yang dikatakan iman kita sempurna tuan-tuan, alladhinahum fi salatihim khashi'un. Pertama sekali tuan-tuan, sembahyang mereka itu khusyuk. Mana khasyian awil khusyuk innama yahsulu biman farraga qalbahu laa. Apa dia? Apabila hati kita menghadap Allah ini kosong daripada hal ehwal dunia. Tuan-tuan jangan marah kalau saya tanya ya. If I ask you something, jangan marah ya. Solat maghrib tadi khusyuk tak? Jangan marah. Solat maghrib tadi khusyuk tak? Ustaz mana tahu hati kemah. Kemah punya pasal lah. Apa nak nyasat-nyasat pula? Tak, saya tanya. Berdasarkan pada ayat ni, ayat Quran ni, surah Al-Mu'minun ayat 1 hingga 7 ni. Tuan-tuan, macam mana kita nak tahu kita tak khusyuk? Contoh, Allahu Akbar tadi maghrib. Imam pun baca, Bismillahirrahmanirrahim. Imam baca Fatihah. Tuan-tuan, bila imam baca Fatihah, setengah ulama fiqh mengatakan kalau kita tengah baca doa iftitah tu, Allahu Akbar kabira tu, walhamdulillahi kasira itu, kalau imam dah Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kena henti baca doa iftitah ni. Kena dengar. Nastami'u ila qira'atil fatihah minal imam. Kita kena dengar imam tu baca Fatihah. Tapi tuan-tuan, bila imam baca Fatihah, alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim, kita mula menerawang otak. Betul tak? Mula mikir lepas maghrib ni sekarang, dengar ceramah, ustaz ni panjang ke pun ceramahnya? Oh, nanti nak rawat.
Karang lepas ceramah karang ada kejamuan makan. Awak ni udah legas tarik. Lapor. Eh, kalau ustaz ceramahnya panjang karang, makan pula tak ada, mangkuk. Baiklah, lepas je wirid karang, aku start motor cabut. Ada nak tantang yang fikir apa itu? Bukan sini punya cerita ni. Masjid dekat Korea Selatan ni cerita tentang. Bila nak khusyuk? Ibu-ibu pula, Allah, apa benda lah nak masuk malam ni karang? Kalau tak ada jamuan kat masjid ni, laki aku tu karang dia tahu nak melantok je balik karang. Eh, aku kena panahkan lauk lah weh. Apa yang ada ya? Eh, lauk ada lagi. Ikan pari goreng tu ada lagi. Kena panahkan nasi, gamuk nasi ada lagi. Ada ulam pun ada. Udah sambal nyur pula tak ada. Kama weh, ini karang balik kena nombok sambal lagi aku. Ya Allah, ya Tuhan. Betul tak ibu-ibu? Bila nak khusyuk semayang? Sebab itu tuan-tuan, bagaimana kita nak berjaya bila kita tidak fokus pada satu pekerjaan? Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Apa maknanya? Islam, Allah minta kita khusyuk dalam solat, meaning bermakna apa dia? Dalam apa-apa jua pekerjaan kena fokus. Apa makna? Tapi dalam semayang kita tak fokus tuan-tuan. Kalau tengok bola, kita fokus. Sambil isteri kata, bang, oh bang, buat nyamuk dah habis ni bang, nyamuk banyak ni kan berbintak-bintak badan kita ni karang. Pergilah kedai kejap, eh suruh orang lain, aku tengah fokus tengok bola ni, tak tahu apa karang jaringan ni karang. Macam mana? Wuih, tu buat bola. Tu belum yang tengok wrestling lagi. Apa ini? Ha, ha, dia wrestling ke orang yang dalam tu wrestling? Tapi bab semayang ni tuan-tuan, kita lepas dia angkat takbir menguah. Allah. Pasal apa tuan-tuan? Tidak fokus. Sebab itu tentera mati Allah, solat ini mengajar kita al-falah, mengajar kita victory, mengajar kita kemenangan, kejayaan. Kerana apa? Solat mengajar kita fokus ketika berhadapan dengan Allah. Tuan-tuan buka kitab babus solah. Kaifa linahdur bil khusyuk. Bagaimana kita nak menghadirkan khusyuk? Ini kata ulama tuan-tuan ya. Siapa yang catat, sila catat. Siapa yang tak bawa pen, tulis atas tapak tangan. Apa dia tuan-tuan? Yang pertama, mata ni kena nanzur ila mawdi'i sujud. Bagaimana nak fokus tuan-tuan nak dapatkan khusyuk supaya tak menerawang, merewang otak kita ni diganggu dengan pelbagai ni? Bagaimana? Tengok tempat sujud tu. Sebab sebelum turun ayat tuan-tuan suruh khusyuk ini, para sahabat ini melihat kiri dan kanan. Yaltafit ila shimal, yaminan wa shimalan. Lepas tu orang semayang tuan-tuan, kalau dia tengok atas, kalau dia tengok tepi, kalau dia tengok kiri, kena pula ada tulis-tulis. Ha, nasib baik tak ada di sini, di luar. Saya tuan-tuan, kadang-kadang kalau yang tulis, yang gerak digital tulis tu kan, waktu solat lah, pengajian, kadang tak khusyuk tuan-tuan, dia letak pula depan kita nak ngadap ni, kiblat ni, letak pula situ. Kadang aku intai juga, ada tak nama aku dekat masjid? Tak, intai juga. Dia nak khusyuk lah. Sebab tu tuan-tuan, makruh. Orang yang pergi semayang pakai baju maktubun alaih. Makruh. Orang yang pergi semayang pakai baju yang tertulis. Tertulis. Tambah yang tertulis di belakang ni, sebab makmum di belakang tu dia akan baca. Makruh hukum dia. Tak pula yang pakai baju t-shirt tu bubuh menu, dia kontrak makan penyuara, bubuh menu pula situ tuan-tuan. Nasi minyak dalca, ayam masak merah, daging masak kicap, yang belakang tu pula lapor gila. Baca mak ainalan naliyo tuan-tuan, bila nak khusyuk? Lihat pada maudhi'us sujud, maudhi'us sujud, tengok pada tempat sujud supaya kita fokus. Yang kedua,
ifham, fahamilah. Apa dia? Ma naqra, apa yang kita baca. Itu tuan-tuan, bila ada keperluan, minta jawatan kuasa masjid bahagian pengajian ni, kuliah ni, panggil ustaz yang boleh mengajar bahasa Arab bacaan dalam solat. InsyaAllah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Sebab apa kena puji Allah? Alhamdulillah, kalimah tasbih. Sorry, kalimah tahmid. Alhamdulillah, kalimah tahmid. Tahmid tu apa? Memuji Allah. Sebab apa kena puji Allah? Banyak nikmat Allah bagi tuan-tuan. Daripada yang sebesar-besar sampai sekecil-kecilnya. Ni bulu mata ni tuan-tuan, bulu mata ni nikmat. Kalau tuan-tuan tak percaya, balik karang, cukur habis bulu mata ni. Lepas tu tengok, boleh tidur, tak boleh tidur. Mana saya tahu, ada orang, seorang hamba Allah pernah buat, lepas tu cerita pula dekat aku tuan-tuan. Dia kata, saya terah ada ustaz. Ustaz yang cabar, saya terah yang kamu ikut. Pasal apa? Tengin. Ha, dapat tengin. Tak boleh tidur ustaz. Betul ustaz. Ya Allah ustaz, iman saya makin kuat ustaz. Kenapa? Betul ustaz. Bulu mata ni pun kalau kita cukur tak boleh tidur. Nikmat bulu mata pun kita tak boleh balas kepada Allah. Nampak tak nak? Lepas tu bila alhamdulillahi rabbil alamin, kita khusyuk. Banyak nikmat Allah bagi. Betul tak tuan-tuan? Mata terang boleh baca Quran. Telinga hidup labang. Tahu labang? Pekok badak tahan maksimal tuan-tuan. Saya pernah ngajar satu tempat. Tak berapa kedengar. Jenuh aku jerit. Allah Ta'ala berfirman. Apa ustaz? Allah Ta'ala berfirman. Apa? Udah labang ke mu? Tahu labang ni pekok badak tahan maksimal. Itu pun nikmat Allah bagi. Sound clear. Tak ada mati Allah. Ya. Apalagi kata ulama, kita memahami apa yang kita baca daripada bacaan-bacaan dalam solat yang kita baca tasbih subhanarabbiyal a'la wa bihamdi attahiyatul mubarakatus salawat. Tu kalau kita faham tuan-tuan, yang ini menyebabkan kita khusyuk di dalam solat. Baik tuan-tuan. Apalagi Allah Taala berfirman, وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Bila kita solat khusyuk, fokus ni tuan-tuan, solat juga mengajar kita jangan bermain-main lagwi. Tuan-tuan, hidup ini mesti serius. Hidup ini bukan lawak jenaka. Hidup ini jangan yaskharu au yusakhirunan nas au yaskharun nas. Jangan kita mendendah-rendahkan orang lain dengan tujuan untuk hiburan, dengan tujuan untuk lawak jenaka. Ini kehidupan. Saya tanya orang tu cerita tuan-tuan, ada seorang gembala kambing. Satu hari dia boring sangat menjaga kambing ni, dia boring betul. Tak ada apa benda nak buat, tengok kambing, tiap hari tengok kambing, kambing tengok dia, dia tengok kambing. So tuan-tuan, dia nak bagi hilang boring ni, dia nak buat satu kejutan, satu surprise, satu chaos. Dia bertempik, kata orang parik, dia menyerit, tolong, tolong, sa'iduni, sa'iduni. Al-Asad, Al-Asadu, kata dia, Al-Asad, Al-Asad, ya'ti, liya'kul gharani. Il'auni, sa'iduni, singa, singa, datang nak makan kambing aku, tolong. Kelang kabut orang kampung datang tuan-tuan. Yang bawa parang, bawa parang, yang bawa bulu runcin, bulu runcin, yang bawa kayu, bawa kayu, yang bawa pencaka, bawa pencaka. Sampai-sampai tuan-tuan, rupa-rupanya prank. Rupa-rupanya pekena orang. Gembala ni gelak. Tuan-tuan, hari ni banyak tak benda ni dalam YouTube? Banyak tak? Banyak. Hari tu sekali dia mau tunjuk tuan-tuan, ada orang letak pocong tepi jalan. Bayangkan.
Pocong ke Pontianak ke tepi jalan tuan-tuan, orang yang lalu lalang ni tuan-tuan bukan semua berani macam orang Sungai. Orang Sungai dia berani. Pontianak pun dia cium dari. Ha, mari sini. Ha, Pontianak pun lari tuan-tuan. Ada orang tuan-tuan dia tak boleh bila dia tertengok attraction yang scary. Dia tengok, eh, takutnya apa tu? Pontianak. Berdebum, accident. Kita gelak. Kena prank. Tuan-tuan, orang yang beriman dan solat, dia tak buat kerja-kerja macam tu. Boleh, tuan-tuan. Acak, ajik. Tuan dengar tak perkataan tu? Eh, tadi ada orang cari kamu. Ha, dia kata nak pukul kamu. Kita dah risau dah. Kita dah resah, gelisah. Oh, nak pukul aku? Siapa? Siapa? Tak tahu lah. Rasanya Samson Sungkai ni. Ayahanda Sungkai. Lagi takut, tuan-tuan. Lepas tu dia gelap. Ah, acahnya. Tuan-tuan, orang macam ni nak bagi ciuman ke penerajang, tuan-tuan? Orang macam ni, tuan-tuan, iman dia ini teruk. Pasal apa? Solat tak ajar macam tu. Solat ajar apa ni? Walladhinahum 'anil laghwi mu'ridun. Dia tak buat benda-benda merepek, benda-benda merapu. Hari ni tuan-tuan tengok tak yang buat video TikTok? Tengok tak? Orang tua tuan-tuan, orang tua yang patut kita rasa dihormati, duk buat TikTok tuan-tuan duk. Siapa ni? Pengurusi khairat kematian, Haji Jenuh tuan-tuan. Haji Jenuh. Baik. وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ. Tuan-tuan, dalam solat, perintah solat, perasan dah Allah sebut وَأَقِيمُ الصَّلَاةِ وَآتُ الزَّكَاةِ. Perasan tak? Tentara mati Allah, selalu kita jumpa ayat-ayat macam ni, وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. Minta tolonglah kamu dengan solat, dengan sabar. Ulama mengatakan tuan-tuan termasuk dalam sabar itu apabila diminta kepada kamu untuk mengeluarkan zakat. Kenapa? Ada orang tuan-tuan solat rajin tapi zakat tak nak bagi, kedekut. Ada orang tuan-tuan pemurah, dia tak kisah, memantai, tak apa, nak apa, bagi tahu, aku boleh berikan bantuan, aku boleh berikan bayaran. Apa nak buat bulan Islam dekat mana? Masjid Jami' Sungkai. Apa yang masalahnya? Tak ada peruntukan, nak buat jamuan, bayaran penceramah, tak apa, berapa tak cukup, 500, 5000 aku bagi. Tapi bila nak ajak solat, berat. Bila kita ajak Nuh, kita pergi masjid, jom kita solat jemaah sama-sama, berat. Yang itu aku berat nak pergi sebab aku sibuk. Tapi nak sumbangan, aku boleh bagi. Di sini berhenti ke tuan-tuan? Boleh terus? Boleh ya? Okay. Ada orang tuan-tuan yang dah mati Allah, solatnya rajin. Rajin. Kita tengok dia datang solat lima waktu, tak pernah miss. Dia tuan-tuan kalau angkat takbir nak solat sunat tu, kita pun kagum tengok cara angkat takbir. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Tapi bila minta sumbangan kedekut, bunyi kuda berlari. Tahu bunyi kuda berlari? Budak-budak selalu pergi teki-teki kat saya. Ustaz, binatang apa paling kedekut? Saya kata tak tahu. Apa dia? Kuda lah ustaz. Kenapa kuda pula? Sebab bila dia berlari, bunyinya kedekut, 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 kedekut. Aku kokok telinga dia ni sekarang. Sebab itu tuan-tuan, solat itu a'malu jasadiyah, kata ulama. Solat ini perbuatan amalan jasad, badan. Wazakat, mengerjakan zakat itu apa dia tuan-tuan? A'malul qalbi, berkaitan dengan pekerjaan hati dan juga a'malul mali, harta. Okey tuan-tuan? Dan dalam peristiwa Isra' wal Mi'raj ni tuan-tuan, mereka
Ya, ulama menyatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat mereka-mereka yang tidak membayar zakat ni apa siksaan dalam neraka? Memakai cawat tuan-tuan. Subhanallah. Dalam kitab Ibn Kathir mengatakan memakai cawat ni tuan-tuan wa yasrahuna, dihalau, dihalau mereka ini umpama kambing dialau, lembu yang dialau pergi ke suatu kawasan padang dan mereka memakan rumput-rumput dan buah-buahan berduri. Min dhari', buah-buahan yang berduri, rumput-rumput yang berduri. Masya-Allah tuan-tuan. Man haula ya Jibril, siapa mereka ini wahai Jibril? Ulaikal ladzina yu'adduna zakat amwal au sadaqat amwal. Mereka ini kata Jibril, siapa dia? Yang tidak menunaikan zakat, yang tidak menunaikan sedekah, sedekah yang wajib, yang wajibah. Apa dia? Zakat kan tuan. Dan yang terakhir untuk malam ini tuan-tuan, walladzina hum lifurujihim hafizun, iaitulah orang-orang yang menjaga kemaluan mereka melainkan kepada isteri-isteri yang dihalalkan. Tuan-tuan, kejayaan kita ni tuan-tuan, yang pertama saya ulang balik, apa dia tuan-tuan? Yang pertama khusyuk, fokus pada kerja, berjaya insya-Allah. Buat apa pun tuan-tuan, kalau angat-angat tai ayam tak jadi. Yang kedua apa dia tuan-tuan? Iaitulah tidak membuat benda-benda yang lara, lalai. Kita orang berjaya berniaga tuan-tuan, tiba-tiba duit perniagaan untung kita tak keluarkan zakat, tapi kita pergi karaoke nyanyi lagu Empat Dara, okey ke? Habis lebur. Orang macam ini akhirnya Allah lingkupkan perniagaan dia. Percayalah. Apalagi tentang yang ketiga, mengeluarkan zakat. Bila Allah bagi fadlul mal, kelebihan duit, harta, keluarkan zakat. Untuk apa zakat ni tuan-tuan? Bagi orang-orang miskin. Dan tuan, qad aflaha man zakaa, Allah kata berjayalah orang-orang yang mengeluarkan zakat ini. Pertama, berjaya menyucikan hati daripada bukh, daripada bakhil. Yang kedua, Allah tambahkan tuan-tuan. Tak pernah kita dengar orang bayar zakat, dia jatuh miskin. Tak pernah. Tak pernah kita dengar tuan-tuan, orang yang bersedekah jadi muflis. Tak pernah. Tapi orang yang berzakat, orang yang bersedekah ni tuan-tuan, Allah gantikan dengan keuntungan yang berlipat kali ganda. Yang terakhir tuan-tuan, ini kenaan dengan keluarga. Apa dia? Kalau nak berjaya tuan-tuan, jangan ada skandal. Bagaimana Allah kata walladzina hum li furujihim hafizun, orang-orang yang menjaga kemaluan mereka, yakni mereka ini bersama dengan isteri yang halal sahaja. Dalam peristiwa Isra wal Mikraj ni tuan-tuan, Nabi lihat satu kaum yang mereka ini ada qadr. Qadr ni bermakna periuk. Ada dua periuk ni tuan-tuan, satu di sebelah kanan, satu di sebelah kiri. Sebelah kanan ni kata Nabi lahmun nadhij, fresh meat, yang dimasak sedap, segar, lazat. Dan di sebelah kiri ni tuan-tuan, lahmun nai'il khabis, lahmun nai'il khabis, yang busuk, yang mantah, yang bernanah, yang berulat. Tapi mereka tak makan yang dimasak ni tuan-tuan. Mereka tak makan yang gulai kurma apa semua ni, tak makan. Mereka ambil yang kan, yang kiri ni, makan dengan lahap, makan dengan la'ab. Nabi tengok, Nabi merasa sedih. Nabi kata, man ha'ula ya Jibril, siapa mereka ini wahai Jibril? Jibril jawab, inilah orang daripada kaummu. Ketika di dunia ada isteri yang halal, maka mencari perempuan-perempuan yang khabisat, perempuan-perempuan lacur, perempuan-perempuan yang hari ini kita gelar sebagai bosnya tuan-tuan. Ada isteri yang halal di rumah tapi dia rasa tak cukup, not enough, cari perempuan-perempuan jahat. Minta maaf tuan-tuan kalau saya sebut perempuan jalang yang murahan ini untuk memuaskan nafsu.
sehingga bermalam di rumah mereka atau bermalam di mana-mana pun tuan-tuan, sehingga ke pagi. Inilah orang yang akan makan daging busuk ni tuan-tuan. Kalau kita nak berjaya dalam hidup, elakkan skandal. Boleh tuan-tuan? Ada satu orang, tambah tuan-tuan saya cerita ya, ini diceritakan oleh seorang pegawai timbalan pengarah SKMM, Suruhanjaya Keselamatan Multimedia. Dia kata apa tuan-tuan, ada satu kes seorang yang sudah berumur 70-an bercinta dengan seorang anak dara cantik tuan-tuan, masih 20-an. Isteri ada di rumah, tapi dia bercinta dengan anak dara ni tuan-tuan. Ibu-ibu, dia simpan dua handphone. Satu handphone untuk ibu-ibu, ringtone-nya pun elok je bunyinya, sallallahu ala Muhammad. Satu handphone ibu-ibu dia sorok. Untuk siapa ni? Untuk awet gelap ni. Mungkin, mungkin ibu-ibu nak kahwin seorang lagi, ibu tak lagi. Ha, buat kopi tu. Awet ni rupa-rupanya ibu-ibu bukan dak pada Pak Haji ni. Tak dak pun. Dia saja nak skema je. Satu hari tuan-tuan, setelah mereka ini tenggelam dalam lautan cinta, biasalah Pak Haji kalau sudah oldies ni, umur sudah orang kata lanjut ini, bila ada anak dara yang merayu menyatakan I love you ayah, mesti lupa daratan. Akhirnya kata pegawai ini, awet ni minta gambar. Pak Haji ni kata minta gambar pasal apa? Kan I dah bagi dengan you. Kan Anja? Ayang dah bagi Anja gambar kan? Banyak gambar ayang pada Anja. Ih, gila-gileman kau dengar. Awek ni kata, but this is special punya picture. Kali ini dia kata, this time ayang nak gambar Anja. Tapi nak gambar Anja, gambar Anja yang paling special. Orang tua ni tak faham. Dia kata, tak faham. Nak ayang macam mana? Nak yang tak pakai apa langsung. Bayangkan ibu-ibu. Ibu-ibu, perhatikan Abang Haji di rumah tu. Kalau lain macam gaya rupanya. Tonton apa yang berlaku di tak? Tuan-tuan, bayangkan umur 70-an tangkap gambar dengan tak pakai baju tuan-tuan. Ya Allah tuan-tuan, agak-agak lawa ke handsome? Bagi pada awek ni, awek ni ugut Pak Haji ni, dia kata kalau monthly, every month tak bayar RM500, saya sebarkan gambar Abang Haji. Udah tuan-tuan, jangan terlibat dengan skandal. Dia pun rosin, dia pun fikir macam mana nak buat ni. Allah, macam mana nak buat ni, aku kena ugut. Perempuan ni mula dia bayar RM500, perempuan ni makin tamak. Dia kata kali ni nak RM1,000 pula. Tuan-tuan, dah tak boleh buat apa. Jumpa dengan SKMM, beri laporan. SKMM kata, kami boleh siasat dengan satu syarat. Apa dia syarat dia? Sebab nak buat kes ni tuan-tuan, bok mana gambar yang hantar kat budak perempuan tu tuan-tuan. Bila bagi gambar ni tuan-tuan, minta maaf lah ya, pegawai yang tengok ni kata tak tahu nak gelak ke nak teroyok tuan-tuan. Pasal apa tuan-tuan, umur 70-an hantar gambar rapi tu tuan-tuan, tengok pun nak teroyok pun ada, nak gelak pun ada. Pasal apa? Saya tanya, ngapa encik? Pasalnya kena banyak streka ya, bagi lurus balik kedut-kedut tuan-tuan. So tuan-tuan, skandal rumah tangga, skandal dalam hidup boleh merosakkan kita punya hidup. Jadi JKK hancur kita nanti. Jadi ketua kampung lagi teruk. Jadi imam tuan-tuan di masjid, orang kata imam dahinya hitam, serbannya pun berat. Jubah lagi, tiba-tiba terlibat dengan skandal, bagi gambar pada perempuan awek yang bukan isteri kita tuan-tuan, merosakkan hidup tuan-tuan. Wallahu alam bisawab. Saya rasa cukup sekadar itu tuan-tuan.
Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kita motivasi daripada kisah Isra' wal Mi'raj dan kisah tentang falsafah kejayaan dalam solat. Marilah kita berdoa kepada Allah agar Allah menjadikan kita orang-orang yang beriman. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan wa fi ni'mahum wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhika wa azim sultan. Allahumma ij'alna minal muslimin wal mu'minin wal muqinin, minal mustaghfirin, minal muqim, minas salih, minas syuhada'i والصالحين وحسن أولئك رفيق رب العالمين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك سبحانك أشهد أن لا إله أستغفرك والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تنتظر متى الله setelah saya tamatkan ini. Saya nak buat sikit pengumuman. Di luar sana ada sahabat-sahabat saya ada membawa produk-produk Islam, barangan Islam. So kalau tuan-tuan nak beli produk-produk ini, bolehlah dapatkan di luar sana. Ada juga dibawa air syifak tuan-tuan yang telah dibacakan doa. Setiap pengajian kita bacakan doa air syifak ni tuan-tuan. Testimoni dia, ada seorang yang terkena kanser darah di tapah baru ni. Ini bukan sebab apa kan, semuanya Allah yang sembuhkan, tapi kita usaha. Maka doktor sahkan ya, kansernya itu sudah hilang alhamdulillah dengan doa berkat pengajian di mana-mana kita doakan tuan-tuan, insya-Allah ya, boleh dapatkan di luar sana insya-Allah. Wallahu alam bisawab. Terima kasih.